Assalamualaikum, salam sejahtera. Pagi-pagi kita dah gerak dari Senangin ke Port Dickson. Bersama saya di channel Sadan Pencen Kaki Pacar. 3.3 tepat jam 8.05 minit. Bergelora hari di Port Dickson. Ini dia Pulau Burung. Pulau Burung Port Dickson. Batu Ompek. Tolok. Alhamdulillah sampai dah ke lokasi spot yang nak dituju. Sebelah kiri kanan kita boleh melempar. Jadi kita tak ada set lah, set yang pendek. Kita main pantai, jadi set kita memanjang 12 kaki dengan 16 kaki. Kita ayun je. Ramai kawan-kawan kat PD ni menaikkan lalu di kawasan ni. Mungkin juga memburu belanak-belanak yang naik dekat pulau ni yang dilimpai air. Jadi teknik yang gunakan adalah casting, tapi saya tak pandai casting lah. Besar alu-alu yang dinaikkan oleh seorang rakan daripada Port Dickson semalam, sehari sebelum saya ke lokasi ini. Tengok tu anak buah saya ni, nampak pokok comel, pucat ke, cuak ke. Tengok air laut bergelora ni. First time tengok ni bro. Mangai suku ambil hati Itu belum strike lagi bro. Kalau strike mau tujuh laut. Bergegau. Angler. Casting. Semua hitam macam ninja. Kalau pasal bergaya bagi kat koma lah. Ha? Kau dah pakai saiz tu? Ada guna udang hidup dah. Bali kat Tolok Komang ni 70 sen sekor. Jadi saya gunakan pelampung, teknik pelampung. InsyaAllah ada rezeki. Sap ala kasam.
Orang dah dapat dah ikan dia. Wah, besar. Atas tu aku pun tak tahu ikan apa. Bawah ni hilang besar ni besar. Ronda ada Senangin, Senangin tak satu ikan apa tu hitam. Pakai belakang sikit bang. Ajo ya. Bawa jauh main ni. Oh tak apa. Main botol punya. Ni pun main botol tadi tapi ombak kuat tadi. Nak kasih tapi tu angin kuat. Dia nak casting tadi, tak jadi. Masa tu hari baru pasang kan. Tak jadi. Ni depan ni kan surut nak pergi bawa dia orang jeti pula. Jeti Marina. Jeti. Dia lah. Oh ni lah. Kita Senawang. Malah minggu ni air besar lah. Sebab minggu ni air besar ni. Oh. Minggu depan dah mula mati kan. Terus berladung banyak kita pun susah. Terus berladung pun susah. Untung je lah. Tak
rambut dia kan. Was. Okey tuan-tuan, ni saya berada di jeti Pulau Burung. Burung bersebelahan dengan pantai Cahaya Negeri. Batu 4 spot Dickson. Spot yang baik ni lah. Tadi masa air penuh, di belakang saya ni lah, di antara jeti dengan pokok-pokok ni, ada terdapat tarikan lah, sentuhan yang hebat lah. Jadi dia buat tarik bawah jeti, jadi dia dah putus lah, kena teritip. Kalau buat keluarga pun boleh. Ujung sana ada pondok, ada pondok. Jadi buat keluarga santai-santai sambil makan-makan. Air bergerak surut. Jadi selepas dia surut, sini akan nampak beting dan pasir. Kita kena pindah macam tu. Pot ni lah tadi yang ditekan kuat. Tak sempat nak rakam tadi. Kalang kabut jadinya sebab dia dah masuk bawah jeti. Tak ada joki. Okey, 2 jam saja kita boleh mancing sebab kita pun datang dah lewat air yang dah penuh. Jadi dapatlah 3 hasil. 1 kali putus. Terima kasih menonton tuan-tuan. Jika tuan-tuan berminat, tekan subscribe dan loncengnya untuk mengikuti video-video saya akan datang. Okay, terima kasih menonton. Assalamualaikum, salam sehobi, jumpa lagi. Bye bye.